pencapaian serta cedera hati dimenangi oleh Nur Ali Imran bin Rosli dari Polis Islam Sultan Kabupaten. Tempat ketiga, Bidato Bahasa Arab menerima RM150, piala dan sijil pencapaian serta cenderahati. Diumumkan tempat ketiga Bidato Bahasa Arab dimenangi oleh Siti Nur Hidayah dan Muhammad Sufi dari Islam Sultan Al-Islam. Johan, pertandingan pidato bahasa Arab akan menerima RM250 tunai, piala sijil pencapaian dan cenderahati. Naik Johan, pidato bahasa Arab dimenangi oleh Ma'ai Tatil Adawiyah Pidato Bahasa Arab Pisas SPT Triumph Home Carnival 2019 akan menerima RM350 tunai, piala sijil pencapaian dan cedera hati. Johan pertandingan pidato Bahasa Arab ialah Nur Amalia binti Nazmi dari Kolej Islam Sultan. Berikut diumumkan keputusan rasmi pertandingan pidato bahasa Malaysia dimulakan dengan sijil penyertaan dan cedera hati. Penyertaan pertama dari Nur Jannah Hasmat dari Polis Islam Sultan Al-Aqsa. Penyertaan kedua Nur Haswani Nadira binti Mat Hanifah juga dari Polis Islam Sultan Al-Aqsa. Penyertaan ketiga Muhammad Azhar bin Anwar, Polis Islam Sultan Alam Shah. Jemput wakilnya ya, kalau kata tak ada. Peserta keempat, Muhammad Haji bin Muhammad Shah, Polis Islam Sultan Alam Shah. Peserta kelima, Nurul Farhana binti Aminuddin, SNK Shah Bandaraya Kelang. Saidatul Fatiha binti Nasir dari SMK Dr. Hamzah. Seterusnya, peserta dari SMK P Bukit Kuda, Nurul Nadia binti Jamaluddin. Mewakili SMK P Methodist Club, Ain Zulaika binti Azman. Peserta ke-9, Dia Rushdia binti Ahmad Amran, SAMT Sultan Hishamuddin. Peserta ke-10, Ahmad Putia Mabani dan Ahmad Tarmizi dari Islam Sultan Al-Aqsyar. Semua peserta menerima sijil penyertaan dan cenderahati. Pemenang tempat kelima pertandingan pidato bahasa Malaysia yang akan menerima RM50 tunai, pelak dan sijil pencapaian
Ain Syuhada binti Azaman daripada Kisah Sultan Al-Islam. Pemenang tempat keempat menerima RM100 tunai, plak dan sijil pencapaian. Dengan ini dijemput Wakil SMK Methodist ACS Kelang, Subhashini dan Saraju, pemenang tempat keempat. Pemenang tempat ketiga, Pidato Bahasa Malaysia akan menerima RM150 tunai, piala sijil pencapaian dan cenderahati. Pemenang tempat ketiga pertandingan pidato bahasa Malaysia ialah Siti Khadijah binti Ahmed dari SMK Sukai, Sungai Takar Ikan. Naik Johan, pertandingan pidato bahasa Malaysia Kisah SBT Priyu Koko Carnival akan menerima RM250 tunai, piala sijil pencapaian dan cenderahati. Naik Johan, pertandingan pidato bahasa Malaysia ialah Wakil SMK Tengku Apuan Rahimah Muhammad Khairil bin Muhammad Zarai. Johan, pertandingan pidato bahasa Malaysia akan menerima RM350 tunai, piala sijil pencapaian dan cenderahati. Johan, pertandingan pidato bahasa Malaysia Kisah SBT Priyu Koko Carnival 2011 ialah Zairi bin Zulkifli dari SMK Tinggi Kelang. Itulah semua keputusan pertandingan Co-Academic Kisah SBT Priyu Koko Carnival. Saya keserahkan majlis mula kepada pengurusi majlis. Terima kasih. Terima kasih kepada Cik Nur Azrin dan Zainal Al-Udin atas pengumuman ini. Yang majlis menjemput, Puan Haji Abdul Majlis menyampaikan kepada terima kasih diucapkan. Tahniah diucapkan kepada pemenang dan tahniah juga kepada peserta-peserta yang telah mengambil bahagian. Terima kasih diucapkan kepada Encik Pak